Isteri bekas Perdana Menteri Datin Seri Rosmah Mansor dijangka hadir memberi keterangan kepada polis berhubung siasatan kes penyelewengan dana pada Jumaat. Menurut sumber, Datin Seri Rosmah yang sebelum ini dijadual memberi keterangan kepada pasukan siasatan jenayah pengubahan wang haram AMLA polis di Raja Malaysia di Menara KPJ Jalan Tun Razak Kuala Lumpur meminta proses itu ditangguhkan. Sementara itu, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan bekas Ketua Setiausaha Perbendaharaan Tan Sri Muhammad Irwan Serega Abdullah akan didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur berhubung siasatan beberapa kes pecah amanah yang melibatkan wang milik kerajaan. Datuk Seri Najib dan Tan Sri Irwan akan dituduh melakukan pecah amanah semasa mengendalikan pengurusan hutang antara 1MDB dengan firma pelaburan Abu Dhabi iaitu International Petroleum Investment Company IPIC. Kedua-duanya dipanggil ke Ibu Pejabat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM di Putrajaya bagi melengkapkan siasatan dan kertas pendakwaan. Dalam kes berasingan, SPRM turut mendapat izin mendakwa bekas Ketua Pengarah Bahagian Penyelidikan Jabatan Perdana Menteri Dato' Hasanah Abdul Hamid berhubung kes pecah amanah melibatkan dana milik kerajaan. Beliau juga akan dituduh di Mahkamah Session Kuala Lumpur.